Sementara itu, 3.01 bilion ringgit deposit SSPN terkumpul pada tahun 2021. Menurut pengerusi PTPTN, Datuk Wan Saiful Wan Jan, ia merupakan peningkatan 4 kali ganda berbanding tahun sebelumnya. 4 tahun saya masuk sebagai pengerusi di PTPTN, kita fokus kepada budaya penabungan dan 4 tahun, 4 kali ganda pencapaian kita lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Ini adalah hasil daripada kempen-kempen yang kita jalankan dan juga insentif-insentif ataupun manfaat-manfaat yang kita tawarkan. Buka akaun SSPN ni sebenarnya senang sangat. Kalau yang kita ada 2 produk, dia panggil Simpan Prime dan Simpan Plus. Kalau Simpan Prime ni RM20 je dah boleh buka akaun. Kalau yang Plus, RM30 sebulan